Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Satu kejadian rompakan telah berlaku di sebuah pasaraya terkemuka di Alostar, iaitu pasaraya Maidin yang melibatkan sebuah kedai emas. Suspek merupakan seorang lelaki. Beliau menggunakan sepucuk senapang patah dan juga sebilah kapak yang digunakan untuk memukul bekas-bekas emas yang berada di premis tersebut. Cina ni. Cina.